Assalamualaikum, selamat pagi. Oh, lama tak buat video dekat area apa? Taman Pau lah. Ni kat kawasan Ibuk. So kawasan dah luas lah. Ada taman mainan untuk kanak-kanak. Ada juga orang parking kereta yang menarik. Kalau yang mana nak asas skill driving ke, nak belajar kereta, boleh lah datang sini. Macam akak ni dengan suami dia, dia tengah belajar lah bawa kereta ni. Betul lah Abang Mat datang sini nampak lah. Dia belajar balance apa, minyak dengan clutch. Biasalah nak belajar kereta manual kan. Sini memang luas lah, nak parking apa semua senang. Abang Mat lepak kat sini sekejap lah. Ni Evoke dulu masa time-time apa PKP lah, sini lah port. Rider-rider delivery lah. Tapau, Food Grab, Food Panda, Grab Food tu kan. Dia orang lepak sini lah, tunggu order. Nanti Abang Mat akan letakkan lah di hujung video tu lah, link video yang Abang Mat cerita tu. Masa tu kira PKP tak boleh keluar 10km lah daripada jarak yang asal. Hanya rider-rider je lah yang boleh pergi jauh-jauh kan. Sebab dia orang front, salah satu frontliner time tu. Itu lah guys, lori-lori ais pun masuk. Time tu kedai ni dah siap lah, tapi elektrik tak ada lagi time tu. Jadi port lepak lah sini. Abang Mat pun kalau unsing-unsing ke, nak ambil angin dekat luar ke, lepak sini lah. Sekarang ni dah ada masuk paip air dah. Ada elektrik. So gerai sini dah buka lah kan. Ada yang buka siang, ada yang buka tengah hari, ada yang buka petang sampai ke malam. Banyak lah, banyak gerai dah buka. Meja macam ni lah, meja fiber dengan kursi fiber. Lepas tu taman mainan pun dia orang dah siap pasang lah papan gelunso jenis fiber juga lah. Macam tu lah guys. Masa tu penuh sampah ni. Lepas tu banjir bandaran pun dah terima kan, penyewa dah bayar cukai apa. So kat sini dah ada lah orang banjir bandaran bersih kan. So dah tak nampak lah, kurang lah, kurang nampak sampah. Dulu penuh time-time tu lah, cerita-cerita time PKP lah. Tak silap Abang Mat PKP 2 rasa, 2.0 time tu. Macam tu lah guys. Oh ni pada sampah orang tinggal. Banyak-banyak gerai ni Abang Mat lalu. Oh, gerai ni lah paling cantik, dia punya apa, signboard. Paling cantik, malam nyala. Pastang ni ibu. Itulah. Suka juga dulu sini. Sini dia angin-angin sawah padi lah. Sebab sawah padi belah sana je. Jadi satu sini dia tanah paya. Tanah paya biasa lah kan. Dia sejuk. Jadi satu dia subur lah. So kat sini memang kena jagalah. Kalau rumput lambat potong sekejap je dia panjang. Tanah yang banyak nutrien lah. Ni staff. Banjir bandaran. Kat sini pun semua okey lah guys. Ada cermin apa semua kan. Air pun ada. Bersih lah. Memang ada orang jaga. Kat sini kawasan orang apa, bersenaman, beriadah. Boleh lah. Lagipun kawasan berangin, sejuk. Soal lah bawa kanak-kanak. Tak ajar Abang Mat buat video pagi ni lah. Tak ajar video update ni. Cuma apa, kena hati-hati sikit lah kan, sebab angin kuat. Dia punya apa, grill aluminium tu suka cabut. So takut lah cedera ke, terluka ke kena kan. Hati-hati sikit lah kat sini guys. Sini memang kawasan angin kuat. Terutama time-time musim panas kemarau, angin memang kuat guys. So training lagi tu, training corner apa semua. Macam tu lah. Lori ais. Training.
Proton Saga LMST je, tak silap Abang Mat. 4.3 ada power steering. Belajar corner lah. Corner belok semua ada lah guys. Belajar balance gear. Sekarang ni walaupun kalau terambil lesen auto pun, kalau boleh kereta manual pun kena belajar juga lah. Takut emergency apa senang. Sebab kereta manual ni dia perlukan skill sikit. Pandai balance minyak dengan clutch lah, okey lah. Senang masuk gear dan tak tersengguk-sengguk lah. Semua dulu kawasan Paya ni guys. Kalau kedai lama ni, dulu sini semua Paya hutan. Time tu jangan main lah. Paya tu dengan apa? Pokok berduri semua ada lah guys. Sebelum ada bangunan ni, ni bangunan baru. Termasuklah dengan gerai ni. Gerai ni jangan cakap dulu, memang semak sekali dengan ibu punya kawasan. Tapi dulu ada apa? Pokok ceri. Pokok ceri subur lah. Tanah ni memang subur. Buah-buah dia pun lebat. Itulah kenangan yang Abang Mat boleh cerita. Sayang zaman tu Abang Mat tak berminat sangat lah nak ambil gambar. Tidak boleh lah lampirkan dalam video ni. Sekarang ni port sini jadi tumpuan lah. Walaupun orang agak kurang, tetapi adalah orang singgah. Rider-rider tak kurang lah, tak macam dulu-dulu. Ramailah rider lepak sini. Okay, rider lepak belah sana lah. Sebab masa tu zaman PKP tu 2.0 ni under construction lagi lah. Sekarang dah siap, selesa duduk sana lah. Dia ada dataran dalam tu. Situ sedap lah duduk. Lagipun parking motor pun kan senang. Itu je lah kisah dekat sini. Ini nama kompleks. Kompleks makanan lah. Medan Selera. Pau Jaya. Macam tu lah guys. Ini ruangan pertama. Sampailah sana ruangan yang keempat ke kelima. Banyak roll lah. Okay. Tapi sini pun ada masjid lah. Itulah sembang pagi-pagi ni guys. Tapau food mungkin dah tak ada lah. Yang terbaru ni Mamat tengok apa, Misi. Misi ada food delivery jugalah. Tapi Misi lah. Itu Bumi Putera punya company, tak silap Abang Mat. Tapi dekat sini Abang Mat nampak satu dua buah motor saja yang buat Misi area-area area-area Bukit Tajam Prai ni lah. Sekarang Misi yang terbaru lah. Apa, Food Panda dah tukar jadi Bekal. Bekal delivery. Tu je lah. Bulu seronok tengok motor parking. Warna-warni dia punya box dia. Mamat pun minat. Tengoklah ada rezeki nak join jugalah buat part time kan. Tengok seronok lah. Walaupun ni lah income tak banyak mana, tapi nak penuh masa masa lapang boleh lah. Alright lah, Mamat rasa sampai sini saja di video Mamat. Jangan lupa share, like, komen dan subscribe. Stand for watching. Assalamualaikum. Okay, cukup 9 minit. Yeah.